Okey, minggu ni kita akan belajar mengenai makanan tradisional di Malaysia. Okey, untuk minggu ni, teacher akan fokus makanan kaum Melayu iaitu nasi lemak. Okey, siapa pernah makan nasi lemak? Angkat tangan. Nak tengok tak apa bahan-bahan untuk buat nasi lemak? Jom teacher kenalkan satu persatu. Jom. Ni bahan-bahan dia. Ikan bilis, kacang tanah, ayam goreng, telur rebus, nasi lemak, halia, bawang putih, bawang merah, timun dan cili kering. Itulah bahan-bahan untuk membuat nasi lemak. Okey, semua nak tengok tak apa tugasan yang teacher Lin bagi dekat anak-anak minggu ni? Nak tengok tak? Okey, jom! Thank you, Afina, bagi teacher sambal bilis. 我青瓜，我菜菜。 攞去镬镬，攞去洗，攞去洗，镬镬镬镬镬，浸落去，浸落去，放去，放落去。啊，是，哦，是，嗯，嗯，哦，系啦，嗯，OK，我上嚟，嗯，OK，行，我哋要切。 Thank you, Panzian, bagi teacher Timun. Okay, tutup. Thank you, Afif, bagi teacher nasi. Nak masuk kan? Pandainya ti. Buka kulit dia. Buka kulit dia. Thank you, Pati, bagi teacher telur. Kacang. Ni ayam goreng yang teacher Lin buat. Dan ni pula ikan bilis yang teacher Lin goreng. So, teacher dah dapat semua bahan-bahan untuk buat nasi lemak. Okey, jom kita start. Okey, kita letak kacang. Kacang yang Aiden buat tadi. Kita letak dekat sini. Kita ambil timun yang Panzian buat. Kita letak dekat sini. Ambil telur yang Fatih buat tu. Kita letak dekat sini. Ok,
Okey, lepas tu kita masukkan ikan bilis. Okey, lepas tu kita letak ayam. Okey, last sekali kita letak sambal. Dah siap nasi lemak. Ha, menarik tak? Ha, inilah makanan tradisional kaum Melayu di Malaysia. Nasi lemak ni bukan kaum Melayu je yang makan tau. Kaum Cina dan India pun makan. Ha, sedap tau. Okay, jom kita makan. Sedap.